Mari kita tengok di sini saya boleh cakap ini ke switching. 以前的人是没有冰箱，没有冰管， tidak ada itu peti sejuk. Mungkin so pakai ini taruh itu air. Tapi boleh tengok dia punya air. Macam ni bukan peti sejuk tapi dia punya air sejuk. Dalamnya ada air enggak? Ada. Ada. Boleh minum. dan ni kan orang dulu punya dia ini buat itu kerepa bila buat kue ke masak ke masak itu telur itu kerepa tapi kerepa dulu kadang masak pakai so pakai inilah kelapa.